Main basikal. Wow. Cepat Abang Mama. Jom pergi. Eh, Hana. Kita belum baca doa naik kenderaan. Oh, ha'alah. Bismillahirrahmanirrahim. Papa dah balik. Ha? Oma, Hana, Papa ada kejutan. Wah! Basikal! Terima kasih, Papa. Sama-sama. Jom main dekat taman. Yeay! Ha, sebelum naik basikal, kita kena buat apa dulu? Oma tahu. Baca doa naik kenderaan. Betul. Dan kena pakai alat keselamatan. Kita kenalah hati-hati juga. Oh, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Apa, Hana? Cuba lagi. Okey. Apalah Hana ni? Tak gerak pun. Wah. Ha. Cuba Oma naik sekarang. Alah, senang je. Hati-hati. Ha? Bye, Hana. Alah. Hana kena kayuh macam ni. Yeay, dah gerak. Terima kasih, Papa. Sama-sama. Oh. Hati-hati, Oma. Pegang elok-elok. Okey, Papa. Oma Hana, hati-hati ya. Baik, Papa. Abang Oma, jom kita pergi dekat pokok tu. Siapa sampai dulu, dia menang. Eh, Hana, tunggu. Ya, ya, ya. Eh, Abang Oma, berhenti. Eh, Astaghfirullahalazim. Oma okey tak? Oma okey. Papa, Oma dah baca doa. Tapi jatuh juga. Kenapa? Walaupun kita dah baca doa, kita tetap kena hati-hati. Tengok Hana. Hana bawa hati-hati. Oma kena bawa perlahan sikit. InsyaAllah, barulah selamat. Okey, Papa.
Oma bawa hati-hati lepas ni. Subhanallah di sahara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ya, nak pindah? Ha? Pindah petang ni, insyaAllah. Ha? Ha? Oma, Hana, tolong beri hadiah ni kepada Ustaz Musa. Ha? Okey, Mama. Hai. Eh, hai. Buat apa tu? Beri hadiah untuk Ustaz. Ustaz nak pindah petang ni. Ustaz Musa nak pindah. Lepas tu, Ustaz dah tak ada kat sini. Ustaz Musa! Allahu Akbar! Apa kata kita beri Ustaz Musa hadiah? Hadiah? Ya, hadiah macam ni. Ha? Kita letak hadiah untuk Ustaz dalam ni. Mari beri Ustaz Musa Hana, Ravin. Jom makan. Mama ada buat biskut coklat. Yeay! Sedapnya biskut tadi. Mimi! Lukisan untuk Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak pindah yang ni? Ya. Ha? Tengok sana. Dori sudah sampai di rumah Ustaz. Dah sampai? Tapi hadiah kita sudah rosak. Alamak. Macam mana ni, Oma? Kita nak beri apa? Sabar dulu, wahai Ravin. Ha? Marilah cuba buat semua semula. Beri Ustaz hadiah sebelum Ustaz.
Waalaikumsalam semua. Kami bawa hadiah untuk Ustaz. Wah, terima kasih. Cantiknya. Bolehlah letak atas meja baru nanti. Ustaz Musa. Ya? Kami semua akan rindu Ustaz. Rindu? Ustaz Musa, tolonglah jangan pindah. Pindah? Ustaz, janganlah pergi. Tinggal saja di sini. Kejap. Siapa kata Ustaz nak pindah? Tadi kami dengar Ustaz kata nak pindah. Ha? Bila? Masa Ustaz telefon. Ustaz nak pindahkan meja ni ke masjid. Ustaz nak pindahkan meja. Jadi, Ustaz tak pindah? Tak. Apa-apa pun, terima kasih beri Ustaz hadiah. Ustaz suka sangat. Yeay! Alhamdulillah. Assalamualaikum. Ha, kawan-kawan tahu tak? Bila kita menghargai jiran, beri mereka hadiah, mereka akan gembira. Allah pun suka. Alhamdulillah. Jom ke masjid. Au! Kelas, ingat lagi tak apa yang Ustaz suruh bawa hari tu? Ingat, barang mengemas. Bagus. Tak lama lagi bulan puasa. Jadi, hari ini kita akan bersihkan masjid. Tahu tak, bila kita rajin bersihkan masjid, Allah akan hadiahkan kita mahligai di syurga nanti. Mahligai? Mahligai itu istana yang sangat besar. Ustaz, dekat mahligai itu ada kucing tak? Kapal terbang ada tak? Roket ada tak? Jerung? Dinosaur? Ada air terjun? Semua ada. Kucing, kapal terbang, roket, jerung, dinosaur, air terjun, semua yang kita suka. Wah! Ada di sana. Tapi, lagi hebat dari yang kita bayangkan. Wah! Hana nak kemas masjid sampai bersih berkilat. Nanti boleh dapat mahligai. Okey, kelas. Jom kemas masjid. Mari kita kemas masjid bersama. Bersama. Susun-susun, sapu-sapu bersama. Kenapa ni? Tolong! Berhenti! Masya Allah! Allahu Akbar. Lap macam ni tau. Faham tak? Faham, Ustaz. Hana nak lap sampai bersih berkilat. Nanti boleh dapat mahligai. Okey, kelas. Jom ke masjid. Mari kita ke masjid bersama. Bersama. Lap, lap, lap. Lagi bersama. Akbar. Ups, Hana lap balik ya. Maaf, Hana tak sengaja. Tak apa, jom kemas luar masjid pula. Boleh Hana tolong Ustaz? Boleh, Hana nak kemas sampai bersih berkilat. Nanti boleh dapat mahligai.
InsyaAllah. Okey, kelas. Jom kemas masjid. Mari kita kemas masjid bersama. Ha! Hana kutip, Hana kutip semua. Ya! Bersihkan semula, ya. Hana, kenapa masam je ni? Hana asyik susahkan kawan-kawan je. Sebab Hana tak pandai kemas. Nanti Allah tak sayang, tak dapat malikan syurga. Hana. Siapa kata Allah tak sayang? Ha? Walaupun tak pandai kemas, Allah tetap sayang. Kerana Hana berusaha bersungguh-sungguh nak kemas masjid. Hana pun akan dapat mahligai di syurga. InsyaAllah. Betul tu? Ya ke? Baiknya Allah. Ustaz Musa, Abang Omar, jom kemas masjid. Tahniah, ya. Ustaz bangga dengan kamu semua. Alhamdulillah. Kentang bakar. Tomato pun sedap. Nak tambah lagi? Papa baru habiskan. Tomato pun dah habis. Alah, nak makan lagi. Jom tolong Papa tanam. Tanam? Tanam tomato dan kentang. Bila kita tanam pokok, InsyaAllah, kita akan dapat hasil. Bolehlah kita makan. Wah, nak tolong? Jom. Papa bawa apa tu? Dalam ni ada anak pokok, tomato dan kentang. Kenapa anak pokok kentang nampak lain? Cara kentang tumbuh berbeza daripada tomato. Allah ciptakan banyak jenis tumbuhan untuk kita. Wah, hebatnya. Okey, siapa nak tanam dulu? Hana, Hana. Hana nak tanam tomato. Omar nak tanam kentang. Mari tanam. Mari tanam. Siram air. Siram air. Letak baja. Letak baja. Dah selesai. Dah selesai. Hebatnya Allah cipta pelbagai tanaman. Kita kena jaga pokok elok-elok. Barulah pokok tumbuh dengan sihat. Bila tomato nak tumbuh? Lama lagi. Jom ambil gambar. Sebulan kemudian. Minum banyak-banyak pokok. Bagus anak-anak Papa jaga tanaman. Kenapa Papa? Tengok tu. Ulat bulu. Siput pun ada.
Kita kena buang ni. Nanti pokok kena makan. Jom. Okey. Dua bulan kemudian. Abang Oma, tengok ni. Wah, ada bunga lah. Lepas berbunga, buah akan mula tumbuh. Wah, banyaknya. Tengok, pokok kentang Abang Oma. Nanti bolehlah kita makan sama-sama. Omar, Hana, jom siram pokok. Okey. Dah 3 bulan. Papa, kenapa kentang tak tumbuh lagi? Sabar ya. Allah ciptakan banyak jenis tumbuhan. Ada yang tumbuh cepat, ada yang tumbuh lambat. Okey. Oma jaga sampai dapat kentang. Ha, macam itulah anak papa. Wah, banyaknya tomato. Pandai Hana jaga pokok tomato. Papa, pokok Oma tak ada kentang pun. Ha? Oma jaga elok-elok. Tapi pokok kentang mati juga. Mati? Tengok ni, daun dah kuning. Itu tandanya kita dah boleh kutip kentang. Tapi tak ada kentang pun. Kentang tumbuh dalam tanah. Dalam tanah? Nak tengok kentang Oma? Ada satu je. Kejap ya. Jom kita kutip kentang lagi. Tarik pokok. Tarik pokok. Goncang pokok. Goncang pokok. Kutip kentang. Kutip kentang. Wah banyaknya. Wah banyaknya. Hebatnya Allah cipta pelbagai tanaman. Wah banyaknya. Alhamdulillah. Terima kasih. Terima kasih. Kepada Allah. Kepada atas rezeki, atas rezeki yang diberi, yang diberi. Hebatnya Allah cipta pelbagai tanaman. Hebatnya Allah cipta pelbagai tanaman. Nyam, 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 nyam. Sedapnya. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Ha, kawan-kawan tahu tak? Allah ciptakan banyak tumbuhan untuk kita. Tomato tumbuh atas tanah. Kentang pula tumbuh dalam tanah. Hebatnya Allah. Alhamdulillah. Jom kita tolong. Subhanallah. Dah sampai. Alhamdulillah. Terima kasih Wah Ravi berkelia sama-sama. Sama-sama. Ravin kan jiran kami. Oma tak sabar nak berenang. Hana nak cari kerang. Ravin nak buat istana pasir. Ha, sebelum tu, jom tolong bentang 3. Okey. Mari sama-sama tolong mama, papa. Bentang 3 sama-sama. Yeay, dah siap. Ada kentang terperangkap lah. Haalah. Mama, Papa. Hmm? Kenapa, Oma? Tadi Oma nampak
Adakah Tante perangkap bawah kayu? Haa. Kesiannya. Oma tolong dia tak? Tak. Oma, bila kita tolong menolong, Allah sayang kita. Allah akan beri balasan baik kepada kita. Kalau macam tu, Oma nak pergi tolong dia lah. Hana pun. Masya Allah. Bagusnya anak Papa. Hana, jom tolong ke tam tu. Okey. Mari sama-sama tolong ke tam ini. Angkat sana, angkat sini. Kita berjaya. Selamat tinggal ke tam. Kenapa ni? Anak saya ni, kakinya tersangkut. Kemas barang. Kita nak balik dah ni. Cuci tangan dulu. Allahumma sayyiban nafi'an. Ya Allah, turunkan hujan yang bermanfaat. Amin. Tangkap dia. Eh,
Supaya Omar dan Hana tak kotor. Allah kan suka kebersihan. Oh, okey Mama. Gembiranya dapat main selepas hujan. Pastikan Mama, Papa, teman. Lihat sini banyak buah beri. Kutiplah, kutiplah. Kutip sana sini. Omar, Hana jangan makan. Kenapa Papa? Kotor banyak kuman. Banyak kuman? Buah tu dah jatuh. Dah kotor. Bila kotor, ada banyak kuman jahat. Boleh buat Omar dan Hana sakit. Sakit? Nanti tak boleh mainlah. Tapi Hana tak nampak pun kuman. Ha, mari kita tengok. Sakit, buat awak sakit. Sakit, sakit, sakit. Ah! Hana tak nak sakit. Kalau tak nak sakit, kita mesti bersihkan kotoran. Jagalah. Jaga kebersihan. Kekotoran sebelum makan, cuci sampai bersih dan bilas. Wah, bersihnya. Mestilah. Allah kan suka kebersihan. Alhamdulillah, Pai Mama dah siap. Jom makan. Cuci tangan dulu ya sebelum makan. Okey. Eh, Mimi. Omar, Hana, mari makan. Okey, Papa. Sedapnya Mama masak. Eh? Ya. Yeah. Biar Abang Mama tolong. Bagus tau makan buah. Barulah sihat. Bila sihat, boleh main. Nah, Hana, makanlah lagi. Wah, dah pagi. Hana, jom main. Hah? Eh, Hana. Mama, Papa! Omar, Hana. Kenapa ni? Suam juga ni. Hana, kenapa ni? Sakit perut ya, sayang? Ada sakit mana-mana lagi? Betul. Macam mana Hana boleh sakit? Bila kotor, ada banyak kuman jahat. Boleh buat Omar dan Hana sakit. Suap Hana, tapi Oma tak cuci tangan dulu. Tak apa Oma. Lepas ni cuci tangan selalu ya. Supaya orang yang kita sayang tak sakit. Okey. Hana, Abang Oma minta maaf. Abang Oma janji. Bila tangan Oma kotor, Oma bersihkan. Alhamdulillah.
Assalamualaikum. Ha, kawan-kawan tahu tak? Kita kena jaga kebersihan. Rajin cuci tangan. Barulah tak sakit. Allah pun suka. Alhamdulillah. Oma, Hana, mari beri salam. Ha? Ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak ke festival kek ke? Kejap lagi saya pergi. Ada kerja lagi. Oh, selamat bekerja. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papa, siapa tu? Papa kenal ke? Papa tak kenal. Papa baru kenal tadi. Ha? Macam mana Papa boleh kenal? Wahai Omar Hana, jom kita beri salam kepada semua supaya lebih mesra. Oh, nak beri salam jugalah. Mama buat muffin untuk festival kek. Wah! Boleh tolong hantar ke sana? Sebelum senja tau. Senja? Senja tu betul-betul sebelum malam. Oh, okey Mama. Assalamualaikum Ustaz Musa. Allahu Akbar. Waalaikumsalam. Kek, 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 kek percuma. Jom ke festival kek. Kek, kek, kek. La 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 la. Wahai Omar Hana, jom kita beri salam. A'alah. Kepada semua. Supaya lebih mesra. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Oma. Saya Hana. Saya Yuki. Oh. Oma dan Hana nak pergi festival kek ke? Haa, kena hantar kek ni sebelum senja. Ya ke? Mari pergi sekarang. Oh, okey. Kami pergi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Oma dan Hana dapat kawan barulah. Baru kenal tadi. Ya. Mari Papa tolong. Okey, Papa. Assalamualaikum. Eh? Waalaikumsalam. Kenapa ni? Troli kami rosak. Boleh saya tolong? Wah, boleh. Okey, dah siap. Alhamdulillah. Terima kasih. Sama-sama. Mari saya tolong angkat. Jom, kita dah lambat ni. La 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 la. Tak sabar nak makan kek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat sejahtera kepada kamu semua. Marilah semua, mari ucapkan salam. Sayangi semua, nanti Allah sayang. Wah! Wow.
Eh, Hana. Mana bakul muffin Hana? Situ. Tak. Sana. Hana tak ingat. Tak apa, Hana. Jom kita cari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni Hana punya kan? Yuki jumpa atas kerusi tadi. Terima kasih, Yuki. Jumpa makan semua. Jumpa rasa semua, Yuki. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha, kawan-kawan tahu tak? Bila beri salam, kita jadi lagi mesra. Betul tu, dapat kawan baru. Alhamdulillah.